Dalam pada itu, Sultan Abdullah Sultan Ahmad Shah bertitah calon Tengku Mahkota Pahang akan diumumkan dalam tempoh terdekat. Namun baginda membayangkan calon tersebut adalah mengikut tradisi Kesultanan Melayu yang melantik putera sulung Sultan sebagai Tengku Mahkota. Waris ganti akan saya tentukan. Saya kena berbincang dengan pihak keluarga saya dan insya Allah saya percaya semua dah lebih kurang dah boleh ramal kalau ikut tradisinya. Ya, dan cuma nak tetapkan, nak meyakinkan diri saya dulu. Barulah boleh kita memutus dan akan diumumkan dalam masa terdekat ini. Secara tradisi, jawatan Tengku Mahkota akan diserahkan kepada putera sulung kepada Sultan Abdullah iaitu Tengku Hasanah Ibrahim Alam Shah. Tengku Hasanah yang diputerakan pada 17 September 1995 merupakan anak kanda ketiga Sultan Abdullah dan Tengku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah. Tengku Hasanah kini sedang melanjutkan pengajian di Akademi Tentera Diraja Sandhurst di United Kingdom.